TV KPM. Hey, siapa kau? Aku lah King. King apa? King Kong. <laughs> ah, kau tahu aku siapa? Siapa kau? Akulah keturunan raja. <laughs> raja mana? Raja Kapur. Hai Raja Kapur, hmm. sudahkah kau mendaftar sebagai pengundi? Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya, Nisa K, host anda. Untuk episod hari ini, Nisa naikkan anda semua supaya kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan. Jangan leka kerana kita masih lagi dalam perang melawan COVID-19. 19 sentiasa memakai pelituk muka di tempat awam menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Hari ini topik kita sangat-sangat menarik kerana kita dibawakan dengan barang-barang ataupun peralatan-peralatan yang biasa kita lihat di musim-musim mengundi tapi uh, diingatkan bahawa peralatan ataupun apa yang kita lakukan di sini untuk hari ini adalah untuk tujuan latihan dan kita nak tunjukkan kepada anda semua serba sedikit keadaan aa, di mana apabila musim mengundi tiba apakah subjek kita pada hari ini seperti biasa kita akan lihat dahulu profil guru kita jom kita saksikan bersama jom kita persilakan Cikgu Ridwan yang merupakan guru mata pelajaran sejarah dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Khabar baik. Assalamualaikum. Saya seronok kerana Cikgu datang lagi ke teras hari ini untuk subjek sivik dan juga mata pelajaran sejarah Cikgu. Ya, ya? betul. Dan kita ada sesuatu yang sangat-sangat menarik. Saya kira ramai di antara kita yang tak pernah tengok pun Ha, mungkin adik-adik belum tiba masa nak mengundi jadi dia tak pernah tengok apa yang ada di hadapan kita ni tetapi sebelum tu kan cikgu saya ingatkan pada anda semua apabila kita sudah berada di dalam jarak selamat satu meter atau lebih dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita jangan lupa untuk simpan pelitup muka kita di dalam bekas yang bersih contoh macam Nisa kan cikgu cikgu Betul. saya ada bekas plastik macam ni ha, jadi saya akan simpan pelitup muka saya cikgu boleh simpan dalam saku ataupun poket plastik ataupun poket berzip bagaimanapun yang penting bersih boleh digunakan semula dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam dan bawa pelitup muka lebih untuk kita tukar sekiranya dah kotor cikgu kan baiklah cikgu hari ini wah saya pula yang teruja macam saya ingat apa dengan pilihan raya sebelum ini saya pulang ke kampung nak mengundi di lokasi yang telah saya daftarkan diri jadi di hadapan kita ni ada barang-barang ihsan daripada SPR cikgu yang mungkin SPR. cikgu boleh kongsikan apa yang ada di hadapan kita ni apakah kaitan dengan mata pelajaran kita cikgu Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ABC, anak yang baik lagi cerdik. Salam ABC 2.0. Ambil tahu, bina hubungan. Cipta kejayaan. Baik, betul ya. Eh? Macam Nisa cakap tadi, ini semua adalah barang yang kita dapat... Uh, ehsan daripada Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia yeah. uh, dan dikelolakan oleh Akademi Pilihan Raya Malaysia. Yeah. Ha jadi kita pun mendapat kerjasama yang sangat baik daripada mereka. Alah, Sebenarnya alah. Akademi Pilihan Raya uh -huh. uh, Malaysia ini memang menyediakan uh, modul untuk yeah. latihan kepada pengundi. Kadang-kadang mm -hmm. mungkin pengundi kali pertama, ialah macam cerita cakap tadi, yeah. tak pernah jumpa pun benda-benda ni semua tengok ingat mm. ni peti apa peti kita semula ke apa yeah, kan. Betul, ha Cikgu. jadi dia nampak ada kat situ macam itulah begnya mengundi nanti bila masuk dalam tu taklah kekok. Jadi untuk hari ini kita hmm. akan belajar eh kita akan belajar tentang civic dalam mata pelajaran sejarah iaitu tajuk kita adalah uh, nadi Malaysia yang nadi mana Malaysia. seperti mana yang pernah saya jelaskan sebelum ini ya. civic dalam mata pelajaran sejarah telah pun diperkenalkan sejak dari 2019 dan mula diaplikasikan dalam kelas sejak daripada Jun 2019 ya, dengan Cik menekankan. Cikgu. Ha, ha, maaf cikgu, hmm. tadi saya nanya dah dengar-dengar kawan-kawan saya dah nak masuk kelas cikgu. Oh, oh dah, ha, dah nak masuk kawan -kawan kelas. saya ke? nak masuk kelas kan. Mereka pun tak sabar untuk mata pelajaran pada hari ini. Jadi saya nak jemput rakan-rakan juga dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Hai. Hai. Lambai sikit. Ha, lambai ya, Nisa. News, sikit, senyum sikit lebar, sikit ceria. Hari ini, jadi kita nak persilakan rakan-rakan kita untuk perkenalkan diri. Boleh ya, kawan-kawan? Ah, cikgu ni kalau dah bagi mula dia, dia <laughs> kan tak berhenti. Jom kita berkenalan dahulu dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Afifah. Sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Afifah Malia dari Sekolah Menengah Agama dan Sekolah Penyelidikan Mahmud. Okey, terima kasih Afifah. Seterusnya, kita ada rakan yang bernama Siti Khadijah. Silakan. Silakan. Hai, nama saya Wan Siti Khadijah dari Sekolah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Baik, terima kasih. Seterusnya rakan kita yang bernama Nurul Iman, sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Puteri Nurul Iman daripada Sekolah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Baik, dan terakhir sekali cikgu kita ada Adik Syuhada, sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Nabila Syuhada dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Baik, terima kasih kawan-kawan. Dan Nisa nak tanya, kalau anda sudah bersedia Dah bersemangat, bagi Kak Nisa, double thumbs up. Yeay, semua dah bersedia. Nisa pun dah bersedia. Jadi mungkin cikgu boleh sambung sedikit. Tetapi sebelum tu kita ada video pertontonkan kepada anda semua yang menonton teras di Didik TV KPM. Jom sama-sama kita saksikan. to me. Thank you for believing my potential and guiding me what teacher writes on blackboard of life can never be erased. Thank you, teacher. Thank you, teacher. May Allah bless you. Itu dia cikgu sebenarnya video ucapan daripada adik kita bersempena dengan kempen hashtag Terima Kasih Cikgu. Baik, kita sambung. Ya. Tadi kita dah pergi tu laju sangat. Ya, eh. betul, okay. Cikgu. It's okay, tak apa. Eh. Okey jadi di dalam civik dalam mata pelajaran memang kita tekankan ya kita tekankan tujuan utama dia untuk jadikan warganegara Malaysia warganegara yang bertanggungjawab dan Betul. bersemangat patriotik. Jadi nilai trust yang kita tekankan dekat situ ada empat iaitu kasih sayang, hormat-menghormati, bertanggungjawab dan kegembiraan. Jadi ini adalah nilai trust yang kita tekankan dalam pelaksanaan civik dalam mata pelajaran ya. Hmm. Jadi untuk hari ini baik, baik kita cik. punya nilai trust hari ini adalah bertanggung jawab bertanggungjawab. bertanggungjawab dan tajuk kita tadi kita letak situ nadi Malaysia yeah. tetapi tajuk besar dia sebenarnya adalah sistem demokrasi berparlimen kerana inilah nadi untuk Malaysia kalau tak betul. ada pilihan raya maka kita tidak dapat memilih pemimpin untuk negara kita dan siapa yang nak menerajui negara kita kan betul cikgu Aa, jadi konteksnya of course daripada diri keluarga sekolah masyarakat dan negara dan kita akan fokus kepada diri ...individu Betul. hari ini. Betul. Tanggungjawab diri salah satunya adalah... Uh, ...pergi mengundi, yeah. keluar mengundi. Maka dengan itulah setiap kali ada musim-musim uh, mengundi tiba... kan uh, ...akan diseru kepada warga-warga Malaysia... ...yang muda-muda yang belum mendaftar... Kena daftar. Cikgu Ridwan akan kupas dengan lebih lanjut berkenaan dengan itu. Berkaitan dengan topik kita hari ini iaitu Nadi Negara. Bermula dengan tanggungjawab kepada diri, diri sendiri. sendiri. Kita akan berhenti rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Sediakan pen dan kertas untuk mengambil nota sepanjang kita bersiaran. Saya akan jumpa anda semua selepas ini. Cantik TV KPM Didik TV KPM kembali menonton teras di didik TV KPM bersama saya Nisakil dan juga Cikgu Ridwan serta rakan-rakan dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan. Cikgu, saya tertanya, apa yang saya pakai ni sebenarnya? Kenapa ada tulis KP3 Cikgu? Ha, yang inilah. Okey, macam hmm. yang kita bagi tahu awal tadi eh. ya. Uh, set yang kita ada kat sini adalah hmm. untuk tujuan latihan. Betul. Nanti uh, dekat dalam uh, pusat mengundi yang sebenar hmm. dia dia akan bagi tag macam ni. Okey. Ah uh, dia akan bagi tag macam ni, tapi untuk tujuan latihan Baik. kita bagi debitlah macam ni. Hmm. So KP3 maksud dia kerani pengundian nombor 3. Oh, okay. Ha. Okay. So macam saya saya ada uh, tag uh, ketua tempat mengundi. Yang ha. ni dia panggil KTM lah, hmm. ketua tempat mengundi. Ha. Okey cikgu terima kasih. Jom cikgu, kita mulakan dengan subjek kita pada hari ni. Silakan. Baik. So kita pergi untuk literasi sivik yang kita akan ketengahkan hari ini yang kita nak ajar kepada murid-murid kita baik yang di atas talian maupun yang berada di rumah. Baik, bagi aspek pengetahuan, kita akan menjelaskan sistem demokrasi berparlimen di Malaysia. Uh, dari sosio emosinya kita akan menzahirkan perasaan gembira apabila melaksanakan tanggungjawab sebagai warga negara dan tindakannya menjalankan tanggungjawab sebagai warga negara. Eh? Baik, Uh, sebenarnya kalau kita yeah. tahu, nih, eh, Nisa, negara kita ni memang pun telah menggunakan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen mm -hmm. bersama-sama dengan raja berperlembagaan. Eh. Uh, demokrasi ini memang subor. Eh. Kita di Malaysia ini sebut tentang demokrasi, demokrasi semuanya, demokrasi itu yeah. dan even mungkin di sekolah pun murid-murid kita ini dah menggunakan uh, demokrasi itu dalam uh, uh, apa yang mereka buat dalam kelas. Contohnya Betul. pemilihan. Ketua, Ketua kelas. kelas. Ha, kan demokrasi dia dah gunakan kolektif dan sebagainya mm -hmm. baik kalau kita tengok uh, mengikut persejarahannya, demokrasi telah wujud sejak zaman Yunani kuno lagi uh, sistem demokrasi di Yunani telah wujud sekitar ya eh, abad ke-5 hingga abad ke-3 sebelum Masihi ha jadi kena follow ya eh, dia punya term. kenapa 5 pergi 3 sebab dia adalah sebelum Masihi ha mm. sebelum Masihi ya eh, dia akan besar pergi kepada nombor yang kecil kerana mm -hmm. nilainya makin kecik demokrasi yang diamalkan ketika itu adalah demokrasi berdasarkan kepada suara majoriti rakyat Yunani. Baik. Demokrasi di Malaysia. Okey, demokrasi di Malaysia eh. Malaysia mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan macam yang saya bagi tahu tadilah. Okey, rakyat terlibat dalam sistem pemerintahan dan raja Melayu menjadi lambang kepada tak setia proses demokrasi berparlimen berlaku melalui ha ini yang kita nak tunjuk hari ini yeah. ada tiga iaitu pilihan raya dan pilihan raya itu akan memilih dua kelompok pemilihannya iaitu pemilihan yeah. untuk parlimen dan don baik kenapa muka macam macam tertanya-tanya ni ada ada perkara nak tanya ke apa ha, ni afifa tu ah nampak cuba tiba, -tiba sila. angkat tangan nak tanya cakap jangan jangan kerut-kerut muka kan ayah ya. apa Afifah, nak tanya tu afifa silakan afifa nak tanya Apakah ciri-ciri sistem demokrasi? Ha, macam yang, yang yang saya bagi tahu tadi sistem yeah. demokrasi tadi memang berasal daripada uh, Yunani yeah. daripada Yunani. Kalau kita belajar mungkin dalam Tamadun tu kita jumpa negara kota yang dipanggil Athens yang agak uh, popular lah, mm -hmm. yang agak popular dalam persejarahan tu. Jadi uh, sistem itu Dia mungkin. Tapi sistem dia berbeza. Dia tak sama macam yang kita buat di Malaysia hari ini. Okay. Sistem dia waktu tu mungkin sebab waktu tu tak ramai. Mm -hmm. Jadi dia akan bawa semua penduduk Athens tu, okey, duduk dalam satu dewan, dia ambil kolektif. Mungkin macam yang Murid-murid buat dalam kelas lah, okey, yeah. uh, siapa setuju? kita kutip duit kelas RM5 yeah. dia kata kan okey angkat, angkat tangan, tangan. Ha. ataupun mungkin siapa setuju kita lantik Abdul jadi ketua kelas tepuk angkat meja tangan. kan? ke tepuk kan. Meja. Angkat meja angkat tangan yang jadi yang paling meriah tu lah. yang paling yang meriah kita tu yang itulah mungkin yang itu dilaksanakan waktu tu tapi kalau kita gini kalau kita tengok eh uh, rakyat Malaysia mungkin lebih kurang ada 36 juta eh. yeah. mungkin lebih mungkin kurang mm -hmm. kalau kita nak buat macam tu besar mana dewannya tu eh Betul je. Uh, besar mana dewan itu tu dengan keadaan kita dalam SOP Covid ni Lagilah susah kita nak buat semua-semua tu kan? Hmm. Uh, jadi, kita gunakan sistem pilihan raya. Ha, jelas, Afifah. Yang lain? Ada soalan lagi? Tadi Syuhada uh, angkat ya, tangan. Ya, Syuhada pun angkat tangan. Sebenarnya kan Syuhada angkat tangan dengan penuh semangat. Cikgu, hmm. saya nak tanya. Macam, ni, macam mana ni demokrasi boleh sampai ke Malaysia? Demokrasi hmm. boleh sampai ke Malaysia. Okey, ini bahagian yang paling menarik. Sebenarnya, yeah. kalau kita tengok ketika 1824 eh negeri-negeri selat uh, uh, perjanjian london maafkan mm. saya okey perjanjian london telah ditandatangani dengan memecahkan uh, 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 selat melaka kepada dua bahagian yeah. sebelah indonesia kepada belanda dan sebelah tanah melayu uh, kepada british mm -mm. okey kemudian masa berlalu sehinggalah kepada perang dunia kedua dan pasca perang dunia kedua telah pun ditandatangani piagam atlantik so di bawah piagam atlantik ni kuasa-kuasa besar yang Germany dunia perlu memerdekakan perlu membebaskan ...negara-negara di bawah naungan maupun jajahannya. Jadi untuk kes tanah Melayu ketika itu. Yeah. Jadi British kata nak merdeka boleh dengan syarat. Hmm. Dengan, syarat. Ha. Oh, dengan okay. syarat tanah Melayu yang merdeka ini tadi... persekutuan yang merdeka ini mesti ditakbir dengan menggunakan sistem... Demokrasi. demokrasi. Jadi dia buat syarat. Jadi waktu tu Tanah Melayu nak merdeka, nak merdeka ya. boleh tapi gunakan demokrasi. Ah, jadi kita pun nak merdeka waktu tu 1957 ya. kan dengan tungku yang glemer waktu tu kan uh, membawa sehingga kepada pilihan-pilihan uh, raya yang wujud waktu itu kita ya. ada pilihan raya federal kemudian ya. kita ada pilihan raya persekutuan. Jadi disebabkan daripada uh, syarat yang dikenakan hmm. oleh British tadi mesti gunakan demokrasi. Jadi yeah. untuk lebih jelas benda ni mungkin kita boleh tengok uh, montaj yang akan kita siarkan tadi macam mana keadaan pilihan raya Persekutuan 1955. Kita saksikan. Jom kita saksikan video berkenaan dengan Malaya mengundi cikgu. Ya yeah, betul. Silakan. pertama di seluruh tanah Melayu telah selesai dengan sempurna dan hasilnya adalah menandakan satu kemajuan yang gilang gemilang dalam sejarah negeri ini dan satu kemenangan besar bagi perikatan. Untuk pemilihan itu, negeri ini telah dibagikan kepada 52 kawasan. Dari setiap kawasan itu, dipilih seorang wakil bagi majlis masyarakat baru yang mempunyai 98 ahli. Inilah yang pertama kali. Sungguh besar kerja menjalankannya. Tetapi dengan usaha dan bijaksana pihak-pihak yang mengaturnya, maka hasilnya sangat memuaskan. Pegawai-pegawai telah dilatih dengan cermat dan kerana undian itu rahsia, mereka telah mengangkat sumpah berhasil. Askar-askar dan mata-mata yang bekerja jauh dari kampungnya telah dibenarkan mengundi dengan pos. Pegawai-pegawai pilihan raya yang telah dilatih dengan sempurna pagi-pagi lagi sudah keluar dengan peti-peti undi menuju ke tempat-tempat mengundi di serata ceruk negeri ini. 1,700 buah banyaknya. Ada yang jauh di darat dan di ulu. Dan untuk sampai ke situ, ada yang pergi dengan kereta api, dengan motorboat, dengan kapal terbang, jalan kaki dan naik basikal. Di tempat-tempat yang masih berbahaya, Pegawai-pegawai itu di oleh tentera. Tetapi hari mengundi itu telah berjalan dengan selamat dan teratur. Kita telah mengundi, atau 80% daripada jumlah pengundi-pengundi yang telah didaftarkan. Iaitu suatu kejayaan besar yang barangkali tidak ada bandingannya. Dan sukar lagi yang boleh dibanggakan ialah banyaknya kaum ibu yang telah mengundi. Setelah mengundi peti-peti undian itu pun dibawalah ke tempat-tempat menghitung undi. Ya, Cikgu itu dia video uh, serba sedikit berkenaan dengan pilihan raya tanah Melayu yang pertama Cikgu. Ya, yang pertama. Di mana pertama. ia dibahagikan kepada 52 kawasan. Ya. Sungguh besar dan memerlukan latihan yang sangat-sangat cermat kepada ahli-ahli ataupun mereka-mereka yang uh, terlibat mm -hmm. dengan proses tersebut. Maklumlah yang pertama kali Cikgu. Ya, ya, betul. Mm. Uh, kalau kita tengok waktu tu eh sebenarnya yeah. ketika itu 1955 uh, Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia belum wujud lagi. lah yeah. 1955 Malaysia pun tak ada lagi. Ah uh, jadi waktu tu dengan Pilihan raya tu diuruskan oleh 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 British dengan kerjasama daripada pemerhati beberapa negara dan sebagainya. Tapi yeah. perkara yang paling menarik dalam Apa video ini nampak yang uh, dia punya petugas tu bawa yeah. eh naik basikal, Betul. naik kereta api, naik motorboat dan benda yang dia bawa tak lain tak bukan ha ya, inilah benda yang dia bawa. Ha. Uh, ini kita dia membawa peti, peti undi, undi. Uh, yeah. dia bawa kertas undiannya, dia bawa dengan beg yang, yang tadi ramai-ramai jalan. Yeah. Apabila selesai mengundi, dia kata kan, okey semua jalan bawa. So, inilah benda-benda yang dibawa tapi yang ini yang zaman sekarang punya lah, yeah. new millennium punya yang waktu ha. tu, uh, yang zaman British punya itulah, 1955. Jadi, untuk pengetahuan murid-murid yang di atas talian maupun yang dekat rumah, eh, uh, itulah sistem yang berjalan dan sebenarnya kalau kita tengok, kalau kita sebut tentang yang logo yang ada kat sini, Suranjaya ya, Pelan Raya, ya. uh, sebenarnya dalam proses uh, demokrasi di Malaysia ini, mereka ini memainkan peranan yang sangat penting. Uh -huh. uh, kalau mereka tak menjalankan tanggungjawab dengan baik, sudah pasti kita punya proses akan terganggu. Jadi, Proses itulah hari ini yang kita jalankan macam yang kita tunjukkan dekat sini pilihan raya, parlimen dan don. Hmm. so 52 kawasan. So hari ini kita ada kawasan yang lebih banyak lagi daripada waktu 1955 itu. Dan hasilnya, yeah. hasil eh, hasil daripada pilihan raya itu maka lahirlah pemimpin-pemimpin yang menjawat jawatan sebagai menteri-menteri hari ini yang terdiri daripada ahli parlimen. Ahli parlimen. Okay, jadi, okay. ya, yeah, Khadijah ada soalan ya, yeah, Khadijah. Ada. Silakan. Hmm. Cikgu, kan Malaysia kan dah ada sistem beraja. Macam mana sistem demokrasi boleh ada dekat Malaysia juga? Haa. Soalan yang bagus, Khadijah. Soalan tu bagus. Betul, eh? Kalau dulu, kalau kita tengok sebelum zaman kesultanan-kesultanan dulu, pembesar-pembesar ni dilantik ikut perkenan raja. Ya. Okey, contoh kalau kita tengok macam legenda hantuah lah. Okay, hantuah, eh? Okay. Tengok, wah, hantuah lima bersaudara ni hebat betul hmm. lah. Bawa dia ke istana. Eh? Jadi, uh, waktu tu nampak dia ni hebat, bawa dia ke istana. Lantik dia jadi Kulubalang, okey waktu hmm. tua, ha. semua benda pun macam tu ketika itu. Tetapi dengan adanya sistem demokrasi ini, kalau kita ingat dalam persejarahan yeah. yang kali pertama menggunakan sistem jemaah menteri yang paling terkenal dalam persejarahan Tanah Melayu adalah sistem jemaah menteri negeri Kelantan. Hmm. ha, memang hmm. itu terkenal. Buka aja buku teks sejarah sistem jemaah menteri. Kelantan. Ha. Di situ. Tapi jemaah menteri ketika itu tak guna demokrasi. Mm -hmm. ha, sama juga. Okey, Kita lantik berdasarkan kemampuan dia, kemahiran dia dan sebagainya. Mm -hmm. Kita lantik dia jadi jemaah menteri. Letak dia dalam istana. Tapi terkemudian mm -hmm. apabila nak merdeka sebagai persekutuan. Apabila kita nak merdeka sebagai persekutuan. Boleh uh, di, diwajibkan menggunakan demokrasi. Maka ianya dipilih. Jadi di situlah fungsi dia. Kalau kita tengok yeah. institusi beraja, eh, raja berpelembagaan masih ada. Eh. Okey, Raja itu israja tapi jemaah menterinya ini tadi yang akan dipilih hmm. yang akan menerajui badan yang kita panggil sebagai badan legislatif ataupun eksekutif eh badan yeah. eksekutif pentadbiran negara jadi mereka ni akan menjawat jawatan memegang portfolio-portfolio hmm. tertentu ataupun lebih mudah eh rakyat untuk kenal kita sebut sebagai kementerian ha jadi bila macam tu kita tengok maksudnya ah, di sinilah fungsinya tadi sebagai ahli parlimen yang dipilih melalui sistem demokrasi hmm. sepatutnya rakyat mengenali mereka. Ha, kalau kita tengok dalam video yang 1955 tadi, sebenarnya dia ada calon-calon oh, uh, yang bertanding akan pergi untuk menghiburkan, membuat pengakuan, uh, macam-macam meng, meng lah dekat ya, situ. Eh. Yang penting, rakyat mesti mengenali mereka dan mereka menjawat jawatan, mereka memegang mereka punya portfolio dan barulah dia boleh menjalankan tugas dengan baik meneraju Malaysia. Ya, betul. Dan kita dapat lihat proses mengundi ini memerlukan tenaga kerja yang sangat banyak. Jadi semua orang ada tanggungjawab masing-masing. Kita kena ingat tanggungjawab diri kita iaitu pergi mengundi. Baiklah, sebelum kita berhenti rehat, saya nak kongsikan satu kat ucapan yang kita terima cikgu. Bersempena dengan hashtag terima kasih cikgu. Di mana kad-kad di sini semuanya cantik-cantik. Semuanya hasil kerja kreatif murid-murid di Malaysia. Saya akan pilih satu yang ini. Ah, hashtag terima kasih cikgu guru pembina negara bangsa. Terima kasih kepada adik SK3 dari dua varian jadi SJKT Tamil Gemas. Kita lihat di dalamnya. Ada ucapan di mana beliau mengucapkan jutaan terima kasih diucapkan kerana begitu tekun dan sabar memberi bimbingan, didikan dan tunjuk ajar kepada saya selama ini. Terima kasih adik S. Kirtigan daripada uh, SJKT Tamil gemas di atas kat ucapan yang cantik dan menarik ini. Jadi kita akan berhenti seketika jangan ke mana-mana. Kita akan jumpa lagi selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM. TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kerana masih menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Masih bersama Cikgu Ridwan serta rakan-rakan dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Baiklah, Cikgu. Tadi kita dah pergi kepada asal-usul demokrasi. Bagaimana sistem demokrasi telah sampai di Malaysia. Kenapa kita menjalankan sistem demokrasi. Dan juga kita pergi kepada tiga peringkat di mana pilihan raya. Parlimen dengan DUN. Jom, Cikgu. Kita teruskan mata pelajaran kita pada hari ini iaitu subjek sejarah dan juga pendidikan sivik. Baik, uh, kita teruskan. Okay, ya. kita teruskan. Tadi kita dah tengok bahawa apa itu uh, demokrasi. Betul. Demokrasi maknanya okey, kemudian kita dah faham tentang sistem yang ada di Malaysia kita ada demokrasi berparlimen dan kita ada raja berperlembagaan. So, ya. uh, dia bukan satu perkara yang berasingan tetapi dia mesti datang bersama-sama. Hmm. Uh, kalau dia berasingan nanti uh, salah satu akan overrule yang satu lagi. Eh, ada angkat tangan lagi. Ha. Huh. Afifah silakan. Afifah. Aktif betul. Murid-murid cikgu betul dia mengangkat ini. tangan. Ui, gementar ya, cikgu asal. macam ni. <laughs> ha, yeah. kan? Tadi cikgu cakap sistem, sistem demokrasi berasal dari Greece, dari Essen, dari Rome. Uh -huh. Dan cikgu bagi tahu sistem demokrasi telah dibawa ke Malaysia untuk digunakan. Tapi kan di Malaysia kita dah ada sistem pemerintahan kerajaan. Jadi apa kerana kita sebagai rakyat Malaysia? Ah, okey okey okey. Baik, baik. baik. Ah, ah okey, saya terima cabaran soalan tu. <laughs> Walaupun sebenarnya kita dah sebut sikit tadi kita dah yeah. sebut sikit tadi bagaimana proses tu bertukar daripada zaman kesultanan dulu, kita mm -hmm. dah ada pemilihan bagaimana sultan-sultan uh, ketika itu yeah. memilih pembesar-pembesar istana. Tetapi apabila kita nak membentuk persekutuan untuk kita merdeka sebagai Persekutuan Tanah Melayu, syarat yang diletakkan mesti menggunakan sistem demokrasi. Mm -hmm. Baik, demokrasi itu adalah pemilihan. Okey pengendalian pilihan raya di Malaysia. eh demokrasi itu adalah pemilihan jadi pemilihan akan dibuat calon akan didaftarkan okey of course yang nak sudah pasti yang nak bertanding okey saya katalah eh saya yeah. nak bertanding so yeah. saya akan bawa ada pencadang yang akan mencadangkan saya eh yeah. akan mencadangkan saya okey saya cadangkan cik Muhammad Ridwan sebagai calon mungkin dewan undangan negeri ataupun parlimen okey kemudian akan melalui beberapa prosesnya iaitu pendaftaran yang akan dikendalikan oleh suruhanjaya pilihan raya dan semua Proses ini akan dikendalikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Bukan di bawah mana-mana kementerian, ya. bukan di bawah mana-mana uh, uh, pihak Badan, berkuasa. Badan, organisasi. Ya, ya, tidak. Tapi di bawah Suruhanjaya Pilihan Raya perkataan suruhanjaya itu menunjukkan dia satu badan yang bebas ya. tidak dipengaruhi oleh mana-mana badan jadi uh, mereka menyediakan uh, semua benda ni ha uh, ni yang dibawakan kepada kita ni ha ya. uh, inilah semua yang disediakan bagaimana proses mengundinya bagaimana proses kesahannya uh, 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 untuk menyemak identitinya ya. untuk uh, pembuangan undi dan undi itu adalah rahsia dan ya. ia merupakan pilihan individu jadi macam Afifah tanya tadi ya. apalah tanggungjawab kita jadi sudah pasti tadi awal ni saya dah sebut awal-awal tadi. Perkara yang pertama kita nak buat apa dia? Daftar sebagai daftar pengundi. pengundi. Ha tak daftar sebagai pengundi datang bawa IC eh, awak tak berdaftar sila balik Eh dah kata. Ha. Dah buang masa Dah panjang-panjang. Cuti lang -lang dah ambil lang -lang Cuti dah ambil datang tak boleh mengundi. Hmm. Dah kena balik. So perkara yang pertama tanggungjawab kita adalah Mendaftar, mendaftar sebagai pengundi pastikan mendaftar jangan tunggu tak apalah nantilah esoklah lusa tahu, tidak tahu tahu dah hari mengundi dah tahu dah hari ha. mengundi dah tak boleh buat apa ha, jadi kena daftar itu menjadi tanggungjawab kita sebagai warganegara Malaysia hmm. kalau tak nak daftar jangan jadi warganegara Uh, sila pilih negara lain eh? yeah. atau planet lain untuk didiami. <laughs> Baiklah. Uh. Lagipun sekarang kan cikgu, proses mendaftar sebagai pengundi itu mudah. Secara Iy. atas talian sahaja. Jadi mm. tidak ada alasan uh, untuk kita melengah-lengahkan uh, tanggungjawab kepada uh, dengan diri sendiri iaitu mendaftar sebagai pengundi untuk negara kita juga, bukan betul. negara orang lain. Betul. Betul. Jadi apabila begitu, mm -hmm. di situlah tanggungjawab kita. Yeah. Perbuatan yang tadi daftar. Tanggungjawabnya itu adalah kita bertanggungjawab kita. untuk mendaftar dan tanggungjawab yang seterusnya adalah Datang mengundi. mengundi. Datang ya. mengundi. Datang mengundi, buang undi dan pastikan berfikir dengan baik. Buat pilihan yang bijak untuk proses yang lebih jelas. Mari kita tengok video yang disediakan oleh Akademi Pilihan Raya Malaysia tentang proses mengundi. Kita saksikan. Jom kita saksikan. Jangan lupa pakai face mask untuk keluar mengundi. Dan apabila tiba di pusat mengundi, suhu badan anda akan disemak dahulu. Kemudian... Tangan anda perlu disanitasi. Pastikan anda memakai face mask saat mengundi tersebut. Sama ada dengan menggunakan aplikasi My Sejahtera atau pastikan anda menggunakan pensanitasi tangan sebelum memasuki saluran. Kekalkan penjarakan fizikal semasa berada di dalam saluran. Buka face mask apabila diminta oleh kerani pengundian yang pertama untuk tujuan perbandingan wajah dengan kad pengenalan. Tunjukkan kedua-dua belah tangan untuk diperiksa oleh kerani pengundian yang pertama. Seterusnya, jari telunjuk kiri pengundi akan dicelupkan dengan dakwat pilihan raya. Kerani pengundian ketiga akan mengecop, mencerai dan melipat kertas undi. Kerani pengundian yang ketiga akan meminta pengundi untuk menggunakan pensanitasi tangan sekali lagi sebelum diserahkan kertas undi. Bergerak ke petak undi untuk menandakan kertas undi anda. Masukkan kertas undi anda ke dalam peti undi dan segera tinggalkan saluran Ya, itu dia video daripada Akademi Pilihan Raya di mana menunjukkan proses mengundi. Hmm, Baiklah, Cikgu. Hmm. Itulah dia, proses dia. Ya. Jadi, yeah. semua yang ada kat sini kalau kita tengok ya hampir, bukan hampir, memang sama. Yeah. Memang inilah bahan yang digunakan dalam video untuk pendidikan itu tadi mm -hmm. untuk latihan tadi yang digunakan oleh Akademi Pilihan Raya dalam video yang dia buat. Dan ini adalah video yang digunakan untuk proses kalau kita tengok ada cek suhu dan scan yeah, myCejahtera. Maksudnya, ini adalah video yang paling terbaru, terbaru. Yang, terbaru. Ha, yang terbaru seandainya ha yang terbaru eh kita perlu menghadapi ha. proses pilihan raya di dalam musim-musim pandemik kan ya yeah. jadi segalanya mungkin segalanya yeah. mungkin kita tak tahu Kita bersedia lah orang kata cikgu kan berjaga-jaga okey jadi tanggungjawab seterusnya pilihlah dengan bijak saya bagi situasi dekat kamu mungkin murid-murid uh, di rumah juga hmm. boleh fikirkan ah, apa saya nak jawab ya okey kita bagi situasi Baik. kita nak murid kita ni berfikir dan cuba bertindak bagaimana membuat keputusan Tinggal 10 hari lagi nak raya, tinggal 10 hari lagi nak raya. Mak ayah bawa pergi shopping beli baju Yeay. raya. Ye. Beli baju raya. Baik. Kemudian sampai dekat shopping complex. Agak-agak eh? Mm -hmm. Saya nak tanya dekat murid-murid atas talian ni. Sampai dekat situ nanti nak mak ayah yang pilihkan atau nak pilih sendiri baju raya tu? Ha. Ah ha, Syahda. Nabila. Silakan. Ego saya nak pilih sendiri. Nak, nak pilih, pilih sendiri. sendiri. Ah ha, Siti Khadijah Sekali kenapa? Saya pun nak pilih sendiri. Nak pilih, pilih sendiri, sendiri Karijah? Nak pilih sendiri. Ha, Afifa pun, ha. pun nak pilih sendiri. Ha, Afifa pun nak pilih sendiri. Karijah nak pilih sendiri ni. Kenapa? Yang tak nak angkat tangan ni, ha kenapa ni? <laughs> naklah ayah pilihkan oh nak ayah, ayah yang pilihkan dan pula pilihannya ah, tapi kalau kita tengok daripada apa yang kita jelaskan daripada awal tadi demokrasi Baik. itu adalah berdasarkan kepada kolektif so kita ada empat dekat sini ya. tiga memilih untuk pilih, pilih sendiri. sendiri satu mungkin dia redha dengan apa pilihan yang dia dapatkan jadi kita nak tanya yang nak pilih sendiri ni a uh, syuhada kenapa nak pilih sendiri syuhada Supaya menepati rasa saya dari expect jenama cikgu. Oh nak, nak jenama. jenama. Boleh tahan uh, Syuadah ni eh. Boleh tahan. tahan, boleh tahan. Ah, ha, uh, Khadijah, kenapa nak pilih sendiri Khadijah? Saya nak pilih yang uh, dari warna yang saya suka. Nak pilih dari warna yang, yang dia suka. Dia suka. Okay. Oh patutlah belakang dia ada color-color hijau sikit eh. Okey. Ah uh, Afifah nak pilih macam mana? Kenapa nak pilih? Saya nak corak saya sendiri. Nak corak sendiri. Yeah. Nak corak sendiri. Dia dah malu-malu nak sebut. Mm. Dah tak berapa nak keluar ada suara ni. Ha. Okey, tak apa. Okay. Uh, Iman, Iman ha. sebab dia redor tadi kan. Kita tak nak tanya dia lah kenapa ha. dia redor Tapi kan. Tapi saya nak tahu, Cikgu boleh. Saya nak tanya dia. Kenapa Iman nak ibu bapa pilihkan ha. baju kenapa raya? Kenapa nak redor? Sedangkan kita boleh pilih, pilih sendiri. Ya. Yeah. Kenapa? <laughs> sebab uh, kalau mak ayah pilihkan lagi senang. Tak payah nak macam wait tu nak fikir. Ah, ikut lagi tema keluarga senang. ni. Senang. Ah. Lagi senang. Baik kalau kita tengok mm -hmm. ya. Kolektif tadi tiga dari empat menyatakan ingin membuat pilihan sendiri dan aspek yang dia letakkan dekat situ nak jenama. jenama. Nak jenama yang dia nakkan yang mm. seorang nak warna, warna, nak warna yang diinginkan yang seorang lagi nak Corak. corak. Jadi kalau kita tengok daripada situ sama juga dengan tanggungjawab kita bagaimana kalau dulu kita pernah sebut tentang cintakan negara di situlah Betul. tanggungjawab kita jadi bagaimana kita nak negara kita ni kita nak negara kita ni berwarna apa kita mm -hmm. nak negara kita ni ada jenama apa kita nak negara kita ni bercorak apa mm -hmm. di situlah pentingnya membuat pilihan ketika mengundi Walau bagaimanapun mm -hmm. yang tidak membuat pilihan juga di sinilah Aa, berlaku konflik yang agak besar. Mm -hmm. Macam yang Iman cakap tadi, yeah. aa, lebih senang, betul. betul. Senang untuk tidak datang mengundi. Tak payahlah susah-susah mm -hmm. nak kena beratur, nak kena kalau tengok dalam video tadi, dia ada celup dalam mm -hmm. ing, nanti nak celup dalam dakwat, alamak, habis kuitik kuku kan. Mm -hmm. ha, jadi, biarlah orang lain yang pilih, aku yeah. terima sahaja. Eh. Mm -hmm. Jadi, Uh, di situ menunjukkan ketidak bertanggungjawabannya eh. hmm. uh, tetapi mungkin dalam konteks ini iman memilih sebagai konteks dia sebagai anak mak ayah yang pilihkan untuk dia jelah ya, belum ha -ha. umur mengundi lagi kan ya, konteks ha, baju raya tak apa ya baju ha. raya okey lagi kalau tak boleh pun pakai je baju raya tahun lepas kan betul cikgu <laughs> uh, kalau lah. pakai um, jadi untuk kepuasan di sendiri, kepuasan majoriti, keluarlah mengundi. Keluarlah, jalankan tanggungjawab diri sendiri kepada yeah. negara. Cikgu, saya tak sabar nak nak tahu apa proses-proses yang kita boleh lakukan menggunakan barang-barang yang diberikan ataupun isan oleh SPR Malaysia ini. Mm -hmm. Kita akan kembali selepas ini di teras didik TV KPM, jangan ke mana-mana. Bidik TV KPM Bidik TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan kali ini kita nak tunjukkan kepada anda bagaimana prosesnya sebab sedikitlah cikgu ya situasi di pusat mengundi terutamanya bagi mereka yang mungkin pertama kali atau mungkin pertama kali sebab yang sebelum ni tak daftar kan nah, jadi jadilah rakyat yang bertanggungjawab tanggungjawab di sendiri tu untuk mendaftar undi dan hadir ke tempat mengundi apabila tiba waktunya okey baik cikgu apa yang kita ada di sini kenapa saya kena berdiri di sini cikgu ha ah, okey ini adalah set yang disediakan oleh ya. Uh, Akademi Pilihan Raya ya, Akademi Pilihan Raya. Jadi sebenarnya set dekat dalam tu nanti beginilah. Hmm. Tapi kalau kita tengok uh, meja kerani ini ada tiga. Kalau kita tengok Betul. macam Yanisa pakai pada bib dia pun dia tulis itu KP3. So maksudnya dia adalah kerani pengundian nombor 3. Dia akan duduk Baik. dekat meja nombor 3. Tapi hmm. ini sebab kita ada seorang je. Dia lah kerani pengundian 1, dia lah kerani pengundian 2, dia lah kerani pengundian 3 iaitu yeah. proses dia. Kalau kita tengok dalam video nanti kita akan cuba buat sekejap lagi eh. Baik, cikgu. Okey. Ha. Okey, kita ada calon pengundi. Calon ha, pengundi, ya. Kita eh? nak tunjukkan proses ni kita ada calon pengundi uh, bukan nama sebenar iaitu calon X. Calon X. Kita jemput calon X. Pengundi ha, X, ya. Eh? Ha, tetapi di sini kita tak tunjuklah bagaimana dia semak hmm. kad pengenalan dan sebagainya. Tapi calon hmm. X ada bawa kad pengenalan, ya? Ada bawa ha, kad pengenalan. Kita tunjukkan ha. bukti. Bukti rakyat Malaysia, okey ada kat Menalan kita tengok, okey muka dia lebih kurang lah. Muka dah sama. Uh, okey dan di sini kita akan uh, persilakan uh, calon untuk celup tangan dalam. Sanitasi tangan dulu. Dakwat. Sanitasi tangan, ha, tangan, sanitasi tangan, dulu. Ha. Okey dah sanitasi, kita ada uh, dakwat. Ha, dakwat yeah. yang celup jari tu. Okey silakan. Dan baru kita celupkan. Okey. Kan. Uh, ada ha, ada tak? Okay, ada. Okey ada ha, dakwatnya. Okay. Jadi kita nak berikan beliau. Ya kertas, yeah, kertas undi. mengundi kalau kita tengok yang eh, ada kat sini yang warna hmm. merah so kita akan bagi dia kertas mengundi okay. yang warna merah. So saya sebagai uh, kerani saya akan ceraikan daripada buku tersebut yeah. dan saya akan lipat macam ni. Ah ha, macam ni. Uh. Kemudian saya akan beri kepada lipat calon Lipat sekali lagi. Betul. Okey. Okay. Baik. Kemudian cikgu. Okey dan pengundi akan terus ke tempat pembuangan undi. Ya, silakan. Dan laksanakan tanggungjawab dia, ha. Mm -hmm. Pangkah yang mana nak dipangkah ya? Ya, tapi undi adalah rahsia. Undi adalah rahsia. Suka ya. untuk saya ingatkan sekali lagi, mm. ini semua adalah untuk tujuan latihan. latihan. Mungkin keadaan sebenar mm. dengan keadaan yang lebih lengkap. Tidaklah seperti yang kita buat yeah. hari ini Ini okay. adalah gambaran sahaja Ini hanya ya. gambaran sahaja ha. tentang proses. Langkah-langkah. calon Calon kita nampaknya dia tengah berfikir. Ah yeah. calon mana ya? sukar yang ya. Macam ha. mungkin macam Afifa nak pilih corak baju yeah. tadi. Sukar sungguh. <laughs> Kerana kita ada calon-calon bertanding yang boleh tahan okay, yang baik. Yang boleh tahan. Okey. Kemudian, okay. Kemudian ha, barulah S. dia ke peti hmm. pembuangan ha. undi. Okey. Okay. Ha. Calon as tunjukkan dekat kamera dan ha. tunjuk ha. masukkan. masukkan, Seperti masukkan. Undi. Ha di mana? Okey. Ah ha. masukkan. Baik. Masuk. Sampai so, habis. Macam tak biasa je. Haa. Haa. Ada pengurusnya saja, calon X. Tapi, pernah Baiklah, kemudian. Baik. Okay. Terima da, kasih. Dan akan terus keluar. Baik, terima kasih calon X. Itu adalah serba sedikit bagaimana proses pengundian berlaku di pusat mengundi. Ya, okay, jadi macam itulah serba sedikit dia punya proses bagaimana nak berlaku. Dia sebenarnya, kalau ikut yang di sebenarnya, dia akan ada seorang lagi kerana ya. pengundian akan pegang satu pembaris panjang. Hmm. Dia akan duduk kat sini. Lepas pengundi tadi masukkan, dia akan jolok supaya hmm. pastikan semua masuk dan sudah Baik. pasti ada uh, beberapa perkara-perkara uh, lain seperti pemhati dan sebagainya. So ya, yang itu kita tak dapat mm -hmm. nak sediakan dekat sini. Untuk lebih lanjut mungkin boleh berhubung dengan Akademi Pilihan Raya Malaysia. Ha mereka ada sediakan video ini di Facebook mereka di mana untuk maklumat rakyat Malaysia bagaimana untuk mengundi kerana kita tak tahu mungkin ada yang kali pertama Betul. setiap kali sesi mengundi pun akan ada pengundi akan yang ada kali pertama mengundi kali pertama yang ha. penting anda jalankan tanggungjawab diri anda dengan mendaftar sebagai pengundi secara dalam talian dan juga hadir ke tempat mengundi apabila tiba musim-musim mengundi nanti kan ada kimping-kimping dan sebagainya kita dapat lihat pilihlah dengan tepat fikir dengan bijak baiklah saya rasa kawan-kawan kita ni umur mereka ni berapa semuanya 17 Oh, ni baru 14 tahun baru, ni. 14 Pelajar tikatan 2. Baru 14 ha. tahun. Nah, jadi mungkin ada masa lagi. Mereka untuk orang kata apa, uh, mesti mengundi bagi mereka. Betul. Uh, apabila capai tahap umur yang ditentukan, barulah mendaftar. Ha. Baik, ni saya kalau kita Baik. tengok tadi, kita tengok, kita punya pengundi X tadi pengundi X ya X berhadapan kita. dengan masa yang sukar dekat yeah. petak pembuangan undi mm -hmm. yang mana satu nak undi mari kita tengok Mata. adakah murid-murid kita ni berhadapan dengan kesukaran untuk membuat pilihan kita teruskan kepada permainan kita baik, ya Nisa. mari kita tengok. tengok kita bertukar tempat ya Nisa. Yeah. kembali baik kita tengok Okey. Dekat skrin, kita akan paparkan satu simulasi. Ini bukan simulasi pelan raya. Yeah. Eh. Ini bukan simulasi pelan raya lagi. Tapi kita nak buat penerangan bagaimana sebenarnya... ...murid-murid di atas talian dan murid-murid mungkin di rumah... ...boleh juga memberikan jawapan yang sama. Inilah proses yang kita lalui dalam membuat pilihan. Pilihan yang tidak bijak akan memberi kita kesan. Dan bukan hanya untuk mengundi. Ini juga pilihan dalam hidup kita sendiri. Kita tengok dekat sini. Baik, kita ada satu permainan pagar sesat. Dan saya akan gerakkan di sini keputusan pada murid-murid di atas talian. Hmm. Ke mana kita nak pergi? Baik, dah bersedia yang dekat atas talian ni? Sediakan ke belum? Dah bersedia double thumbs up. Double thumbs up. Okey. Okay. Mari cikgu kita teruskan. Kita teruskan. Baik. Sekarang kita mula. Tengok eh, kita ada satu hamba Allah dekat sini dia nak balik ke rumah dia dengan laluan yang macam ni. Baik. Kita tengok, adakah dengan pilihan yang dibuat oleh murid-murid ni mereka akan sampai ataupun tidak. Okey, kita mula ya. Eh? Kita mula. Kita mula daripada sini. Kita akan bergerak pergi sehingga ke satu persimpangan yang pertama. Baik, nak ke kiri atau ke kanan? Kiri atau kanan? Nak Shada. ke kiri atau ke kanan? Ke kanan. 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 Semua setuju kanan. kanan. Semua, setuju kanan. Semua setuju kanan kanan, kanan? Kan? Oh, Semua setuju okay. kanan dekat kanan. Nice. Okey, kita pergi ke kanan. Okey, kita pergi ke kanan. Jalan lagi. Oh, macam jalan dia ni. Okey, kita gerak lagi. Gerak, gerak, gerak. Ah, sudah jalan mati jalan pilihan mati. yang salah, salah. okey kita undur balik dekat mana simpang dia tadi dekat sini kita ha. mula tadi eh jadi okay. kita ke kiri kita sabo sekarang kita ke kiri dah tak boleh kanan kan ya. kita ke kiri kita gerak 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 lagi kita kita jalan ah ha, ha. boleh sampai ke tidak ni boleh sampai ke tidak kita pergi kepada persimpangan yang seterusnya ha ke kiri atau ke kanan ke kiri atau ke kanan kiri atau kanan kiri atau kanan pilih satu ha ha ini macam pengundi x tadi ni ya ya ha. yeah. ke kiri ke kiri, kiri ke kiri kan. kita, kiri. Pergi. kita kiri. pergi ke kiri oh kiri. tadi dah try kanan sekarang ha. kita try kiri baik kita jalan lagi ha kita jalan jalan terus lagi oh, jauh. wih jauh jalannya ha jauh jumpa simpang yang kedua ke simpang kiri kedua. atau ke kanan iman kiri atau kanan ha iman kiri atau kanan ke redah je <laughs> kanan, kanan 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 mana kanan sini eh sini kanan betul ya. ke sini okey kita pusing okay. sini okey pusing kanan eh terputus eh? pula dia uh, ke mana ke mana hala tujuh ke ke, kita ke ni? mana nak jalan ni ha ke oh sorry dia dekat sini okey okey kita jalan lagi ha makin jauh daripada destinasi jauh jalannya ni, jalan je ni. Astaga. Jalan. Jalan mati, mati lagi. lagi. Jadi sekarang kita nak ke mana? Ke kiri ke ke kanan atau kita nak balik ke pangkal dekat sini tadi? Uh, ha, pilihan lagi. Pilihan ni. Ha, pilihan. pilihan ha. Kita nak daripada sini atau kau nak balik ke pangkal jalan betul? <laughs> balik ke pangkal jalan. Balik, balik ke jalan. pangkal okay. jalan. Wah, okay. bagus Nabila ni. Memang okay. buat keputusan. Okey. So kita ambil yang sebelah kanan. Tadi dia ikut sebelah kiri. Yeah. Kita ikut sebelah kanan. Okey. Kita jalan lagi. Ini jalan, pusing. Ui ha. dah habis dah satu map dia jalan ni. <laughs> Sampai belum lagi ni? Ya. Astaga, jalan mati juga. Jalan mati juga. Ah, ha. maka kita sambung daripada sini ni. Ya, betul. Tak ada pilihan lagi dah. Betul. Ha ni dah boleh sesuai untuk Iman. Redo eh. ya Iman, kita rendor. ikut je jalan ni eh. Okay, kita jalan. Kita jalan, jalan. sini. Okay, kita jalan. Boleh sampai tak ni Iman rasa-rasa? Agak-agak kan? Ha. boleh sampai tak ni, Iman? Rasa-rasa 70% peta dah lalu tapi rumahnya tak sampai. Tak lagi. sampai lagi ni. Ha tengok dah sampai oh. ke utara dah pula ha. Ha, satu pilihan lagi. Ke pilihan kiri lagi. atau ke kiri kanan. kanan? Kiri atau kanan. Ha, ke kiri atau kanan. Pilih satu. Siti Khadijah. Ha, kiri. buat pilihan. Khadijah dari tadi kiri. dah tenganga kat situ. Mana nak jalan ni? Mana nak jalan? Ha. Ya betul. Kalau apa yang kau nak ni? Cepat. Kiri kanan. Ha, yang mana kiri, satu? Kiri. kiri. Kiri, kiri, Kita pergi kiri. kiri. Okey, kiri naik ke atas. Nervous ha. sebab saya cikgu. Hmm? Nubus saya. Ya, yeah. ha, tak sampai-sampai ni. Ya. Yeah. Dah lah hujan. Okey. Ah, ha, jumpa simpang lagi. Simpang kiri lagi atau ha? kanan? Kita nak kena sampai cepat, dengan cepat, cepat ni. Cepat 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 cepat. Ha. Kiri atau kanan? atau kanan? Kiri atau kanan? Ha, pilih, pilih. Kanan. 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 Kita Kalau pergi sini. sikit kanan. Kita kanan. Memang mereka ni pakar buat memilih jalan. Ya. Mati. Mati lagi. <laughs> kita Dan pergi dia. ke kiri. kita gerak ke kiri. Ya. Sambung. Mudah-mudahan sampailah kali ya. ni ya, ni saya. Ini kita ni kena kita kena Jalan speed up dia. Sikit, cikgu. Ha. Ah, hmm. memang habis satu yeah. map dia pusing ni. Iya, yeah. sampai. sampai. <laughs> ha, nampak jadi dalam proses membuat keputusan. Hmm. Bukan satu perkara yang mudah jadi kita perlu menilai dan kalau kita tengok dalam permainan yang kita buat ni tadi baik keseluruhan peta ada dekat situ jadi sebelum membuat pilihan kita boleh melihat ataupun menganggap bukan main sampai situ okey kiri okey kanan hmm. tidak a uh, pilihan yang Baik. bijak sama macam nak pilih baju tadi lah kan betul ah. dalam membuat pilihan kita perlu melakukan pilihan dengan bijak fikir dengan betul-betul supaya kita tidak membuat pilihan yang salah sebab dalam dunia nyata tidak ada undur semula tidak baiklah ada undur cikgu semula. Ridwan kita ni sebenarnya dah sampai ke hujung rancangan macam biasalah masa ni cemburu betul dengan kita betul okey cikgu mungkin ada sedikit kata-kata akhir untuk semua murid-murid silakan cikgu baik kalau kita tengok eh apa yang kita belajar hari ini apa yang kita belajar hari ini adalah uh, Pilihan ya. Aa, dan sebenarnya yang kita belajar adalah sistem demokrasi itu yang kita Baik. main pilihan-pilihan tadi itu itu pilihan lah. Tapi apa yang kita belajar adalah sistem demokrasi dan bagi meneruskan kelangsungan ya, Itu sebab Nadi negara tajuknya, bagi meneruskan kelangsungan hmm. negara kita Malaysia. Setiap individu, setiap rakyat yang ada bertanggungjawab Betul. dan sudah pasti tanggungjawab memilih pemimpin jatuh kepada tangan kita sebagai rakyat. Jika ada individu yang tidak bertanggungjawab, tidak mahu melaksanakan tanggungjawabnya, tak nak daftar mengundi, tak nak keluar mengundi dan sebagainya atau mungkin tak pernah ambil tahu pun tentang proses pilihan raya di Malaysia, maka kerugian dia akan jatuh kepada negara kita Malaysia dan kelangsungan negara kita sebagai sebuah negara yang berdaulat tidak dapat diteruskan kelangsungannya siapa yang rugi kita, kita yang, yang rugi. rugi baiklah cikgu terima kasih banyak-banyak banyak yang kita pelajari pada hari ini dan diharapkan penonton di rumah dan di studio yang bersama-sama dengan kita jangan lupa kita ada tanggungjawab kepada diri sendiri. Bermula dengan diri sendiri sekiranya kita ingin melakukan apa-apa perubahan kepada diri, keluarga, negara dan juga tempat sekeliling kita. Semuanya bergantung pada diri sendiri. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Ridwan dan juga rakan-rakan saya dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri 9. Diharapkan kita berjumpa lagi Cikgu di episod akan datang. Terima kasih kerana menonton teras di Didik TV KPM. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Norlinda binti Jaman, Timbalan Pengarah Akademi Pilihan Raya. Malaysia sebagai sebuah negara yang mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen raja berperlembagaan memberi kuasa kepada rakyatnya untuk memilih pemimpin. Satu-satunya cara untuk kita memilih pemimpin adalah melalui pilihan raya. Sebagai warga negara Malaysia, kita bertanggungjawab untuk turun mengundi. Sebuah negara yang aman, harmoni, maju dan berdaya saing akan terbentuk dengan adanya tunjang rakyatnya yang memilih. Sekarang anda dah tahu kenapa anda perlu turun mengundi kerana negara ini negara kita. Salam demokrasi daripada Akademi Pilihan Raya. TV KPM